Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jawatan Kuasa Tadbir Urus RND, PLC, KIK dan Inovasi menjemput semua warga KMNS untuk mengikuti Convention Professional KMNS 2024 yang akan berlangsung pada 17 dan 18 Julai 2024 bertempat di Perpustakaan Pendeta Zabar KMNS. Jom kawan-kawan, sama-sama kita mengikuti perbentangan terbaik daripada semua. Boom cikah, boom.